untuk membantu golongan yang punya masalah ketum, dadah dan koroi. Okay, Assalamualaikum tuan-tuan, apa khabar? Hari ni sihat? Okay, hari ni 2 hari bulan 7, hari Khamis. Okay, waktu orang yang dapat gaji lah ni. Okay, jadi siapa yang dapat gaji rasa macam yang berminat dengan nak tahu pasal jus haruman dengan lebih lanjut, okay, yang dah bersedia betul-betul nak berhenti daripada ketagihan ketum, dadah dan koroi, okay, boleh kontak kami kat nombor bawah tu 019893787987 ataupun 0198835804. Okay, InsyaAllah kami boleh bantu tuan-tuan untuk handle lah masalah yang tuan ada. Yang penting tuan-tuan kena cerita kat kami apa masalah tuan-tuan, dah berapa lama tuan minum ketum dan berapa kali sehari tuan minum. Dan tu memang kami nak tahu, memang penting. Memang kami akan tanya soalan tu tiap-tiap kali kalau ada orang WhatsApp kami. Memang soalan tu lah kami akan tanya sebab penting kami nak tahu berapa set yang tuan kena ambil untuk hilangkan masalah ketagihan tuan-tuan. So hari ni saya nak jawablah beberapa soalan yang ada customer selalu tanya kami. Yang kami macam selalu jawab, yang kami dah tak larang nak jawab, jadi saya buat live kat sini. Okay, jadi tuan-tuan yang nak beli boleh tengok live ni balik, boleh tengok apa soalan random ataupun soalan yang familiar selalu customer tanya kami. Okay, dan tuan-tuan boleh tahulah jawapan dia dekat live ni. Okay, first kali ada yang tanya, ada kesan sampingan tak bila minum set jus harumai ni? Apa kesan sampingan dia? Okay, kesan sampingan dia, okay, untuk pengetahuan tuan-tuan, benda ni tak, okay, saya beritahu benda ni 100% bahan organik. Dia tak ada bahan kimia, tak ada ubat tahan sakit, tak ada ubat penenang, tak ada apa dalam ni. Dia 100% bahan organik, bahan semula jadi. Dia hanya ada herba dan akak kayu organik. Okay, akak kayu semula jadi sahaja. Okay, tuan-tuan kena tahu benda ni memang kami buat selamat dan suci, insya-Allah. Sebab kami buat, kami proses sendiri. Saya sendiri nampak proses buat dia, saya sendiri nampak proses packaging dia macam mana. Saya sendiri tahu kebersihan. Memang kami jagalah kebersihan dia, kualiti dia memang kami jaga, ya. Ada kesan sampingan tak? Balik soalan tadi, ada kesan sampingan tak kalau kita minum jus ni? Kesan sampingan dia kalau tuan-tuan dah minum ketum 10 tahun. Contoh saya bagi 10 tahun tuan-tuan minum ketum. Lepas tu tuan-tuan expect, tuan-tuan ingat minum satu kali minum jus ni boleh lega macam tu saja. Dia tak boleh, dia nak ambil masa juga nak serasi dengan badan sebab dia bukan guna bahan kimia, bahan ataupun dia tak ada ubat sakit. Yang tuan-tuan minum ni boleh buat kerja cergah macam biasa, tak rasa gian ketum dak tuan-tuan. Nak berhenti memang sakit. Nak berhenti memang sakit. Nak berhenti sendiri lagi sakit. Tak ada bantuan apa-apa lagi sakit. Yang kami sarankan tuan-tuan ambil jus haruman ni supaya tuan-tuan boleh bantu diri tuan-tuan untuk hilangkan rasa sakit nak minum ketum tu, hilangkan rasa pahit-pahit kat mulut yang tuan ada waktu tuan tak minum ketum tu, hilangkan rasa sakit tu. Sebab tu kami sarankan tuan-tuan dengan adanya bantuan pada set jus haruman ni, tuan-tuan boleh hilangkan rasa ketagihan, rasa sakit badan, rasa lengah sendi, rasa tarik urat-urat sebab tuan-tuan tak minum ketum. Kami nak bagi hilangkan rasa tu. Sebab tu saya tekankan nak minum set jus ni kena ikut cakap kami. Okey, maksudnya apa yang kami suruh tuan-tuan buat tu tuan-tuan kena ikut secara detail. Kadang-kadang ada yang bagi feedback minum 3 hari betul tak rasa nak ambil ketum, tapi bila tinggal jus ni rasa nak ambil ketum. Memang tuan-tuan, kami dah sarankan awal-awal lagi. Okey, kami memang sarankan awal-awal lagi tuan-tuan ambil kalau macam 4 tahun ke atas, tuan-tuan ambil 2 set terus. Tuan-tuan ambil 2 set terus kalau 2 tahun ke atas. Okey, kalau 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, okey, 2 tahun ke atas dan 3 tahun, 4 tahun macam tu kami memang sarankan tuan-tuan ambil 2 set terus. Sebab apa? Sebab tuan-tuan satu set tuan-tuan guna, tuan-tuan boleh minum ketum lagi. Maksudnya kami longgarkanlah syarat dia, macam boleh minum tapi bukan dalam kuantiti yang banyak, bukan dalam kuantiti yang tuan selalu minum. Kalau tuan-tuan minum 3 kali sehari, tuan-tuan tak boleh minum 3 kali sehari juga. Gantikan jus haruman dengan waktu tuan minum ketum tu. Dan waktu yang tuan dah rasa macam waktu kemuncak macam tak boleh nak buat kerja, tangan rasa getak tak boleh lah, rasa tak nak control temper dah, rasa nak marah lah.
waktu tu tuan boleh ambil, tapi tak boleh ambil dalam kuantiti yang selalu tu ambil. Kalau tu sekali tu ambil 1 gelas tu tak boleh minum 1 gelas, tuan nak ambil setengah gelas saja. Macam tu cara nak berhenti dah tuan-tuan. Dengan ada set jus haromai ni, tuan-tuan dah boleh ganti dah. Waktu tuan-tuan selalu minum ketum rasa pergian nak minum ketum, tuan-tuan minum jus haromai. Macam tu. Itulah fungsi jus haromai. Lepas tu maksudnya bahan-bahan dalam jus haromai ni yang ada dalam jus haromai ni boleh hilangkan rasa ketagihan. Tapi dia ambil masa sebab dia nak serasi dengan badan tuan-tuan pun ambil masa. Ubat demam tuan-tuan minum pun, ubat apa je lah, ubat batuk pun tuan-tuan batuk tuan-tuan minum tak boleh hilang direct. Dia kena ambil masa seminggu juga. Mampu tak? 3-4 hari nak hilang. Macam tu juga dengan set jus haromai. Lagilah tak ada bahan kimia, tak ada bahan buat tahan sakit, tak ada ubat tidur ke apa, tak ada. Dia memang semua jadi. Bahan semua jadi kami buat dengan bersih. Apa semua kami packaging dalam ni untuk tuan-tuan beli, tuan-tuan rasa. Okey, dia memang 3-4 hari mungkin ada kesampingan lah sebab rasa macam okey, tuan-tuan nak berhenti tak senang. Macam saya cakap tadi, tuan-tuan nak buat tak senang. Tuan-tuan minum ni mungkin ada side effect lah, bergantung kepada antibody tuan-tuan. Kalau tuan-tuan kuat, dia akan rasa macam okey, tak ada apa, tak ada side effect apa. Tu orang kuat lah. Kalau orang yang selalu normal lah, macam customer kami, orang yang normal, dia akan rasa macam sakit perut, cari birik. Dia sakit perut, cari birik tu kan yang maksudnya waktu tiba-tiba jadi cari birik tak ada nak kerja. Dia waktu tuan nak buat yang besar tu jadi cari birik. So dia nak buang ketul-ketul dalam badan tuan-tuan. Macam tu. Okey, lepas tu dia akan rasa macam penat, pening. Tu biasalah, penat, pening tu biasa sebab kita tak boleh ketum kan. Kita dah nak berhenti ketum, kita ambil jus ni pun nak serasi, nak cuba serasi dengan badan tuan. Jadi dia rasa macam tu lah. Tapi tuan jangan risau, dia bukan salah macam tuan nak buat kerja sampai kena duduk atas katil, tak larat dah. Tuan pasti boleh buat kerja, cuma tuan kena kuatkan semangat. Tuan rasa macam tak boleh, tuan rasa macam nak minum ketum tak boleh, tuan minum jus haromai. Tuan minum jus haromai. Lepas tu air masak, air mineral ke air masak, tolonglah minum banyak tuan. Tak kira lah air tu air mineral ke air masak ke, air semua jadi ke, air minuman ke, tuan memang kena minum banyak. Kalau boleh seeloknya tuan minum 3 liter lah, macam mana yang selalu doktor sarankan 3 liter kan. Orang normal kena minum 3 liter. Lepas tu tuan kena minum lupa dah nak cakap apa 3 liter air. Lepas tu ambil set jus haromai ni untuk di-clearkan semua dalam badan tuan-tuan. Ada masalah getah-getah dalam badan tuan-tuan, ada bahan kimia. Ketum banyak bahan kimia tuan-tuan. Dia ada macam-macam bahan kimia dalam ketum tu. Tambah orang yang minum koroi tu lagilah banyak bahan kimia. Jadi apa yang perlu tuan-tuan buat, tuan-tuan kena minum air masak yang banyak supaya dia boleh hilangkan, dia boleh singkirkan melalui tuan-tuan buat air kecil dengan air besar. Okey, soalan seterusnya. Kalau minum jus haromai ni boleh ketagih ke? Saya ketagih jus haromai, tinggal ketum ketagih jus haromai. Dah tuan-tuan, dah. Saya ulangi sekali, dah. Tak akan boleh ketagih jus haromai ni. Dia hanya fungsi dia untuk memberhentikan ketagihan tuan-tuan daripada ketum, dadah dan koroi. Okey, dia tak ada fungsi-fungsi, kami tak ada letak nikotin ke, letak bahan kimia untuk bagi ketagih ke, tak ada. Tuan tak nak ketagih. Tapi syarat dia kena minum dalam contoh 4 tahun ke atas, 4 tahun ke atas tadi saya cakap kena minum 2 kotak. Sebab 2 kotak dia first, okey, tuan saya cakap tadi kotak first boleh minum dengan ketum kan, dan cuba berhenti. Dikiranya habis 1 kotak tu tuan tak boleh minum ketum dah. Kotak yang kedua tuan kena ambil tanpa ketum. Okey, 1 kotak boleh ambil dengan ketum tapi minum dengan kuantiti sikit. 1 kotak lagi, kotak yang kedua tu tuan kena minum tanpa ketum. Okey, maksudnya tuan dah cuba kurangkan tadi kan. Untuk 1 kotak yang pertama takkan kotak yang kedua nak minum lagi ketum. Mestilah tak boleh minum, mesti boleh tak tinggal ketum kan. Jadi tu kena tinggal ketum lah waktu minum kotak yang kedua ni. Apa tak saya cakap. Dah sebarulah tuan boleh clearkan getah ketum tu betul-betul dalam badan tuan. Lepas tu tuan boleh rasa macam okey, aku dah boleh hidup tanpa ketum. Boleh rasa macam tu. Okey. Dan ada customer kami yang beli cakap minum 3 hari rasa tak mau dah ketum. Tapi lepas tu tinggal tak ada duit. Contoh macam tak ada duit, tak apa tuan, tak ada duit, tuan boleh PM kami, boleh runding dengan kami ada dana penyelesaian. Kita cari dana penyelesaian yang terbaik untuk tuan supaya tuan-tuan boleh dapatkan, boleh berhenti. Kami nak tolong tuan, kami nak tolong tuan-tuan. Memang kami tak ada macam
alah jual je lah. Jual je baby ada pun ada nak minum nak sekali tak. Kami akan tolong tuan-tuan sampai tuan-tuan boleh berhenti. Okay, kami akan tak tinggal tuan-tuan. Kami akan follow up tuan-tuan. Seorang. Orang tanya macam mana keadaan tuan-tuan. Kalau tak berjaya juga kita tolong lagi sampai berjaya. Tapi tuan-tuan kena ikut cakap kami. Kami nak bantu tuan-tuan. Kami bukan nak buat sebab kami rasa macam bagi je dah tahu. Tak. Kami memang nak tolong tuan-tuan sampai tuan-tuan boleh berhenti ketum. Sebab tu kami bagi nasihat, tunjuk ajak, kata-kata semangat dekat tuan-tuan. Siapa yang pernah PM kami, siapa yang tahu, kami mesti akan bagi kata-kata semangat kat tuan-tuan. Kami mesti ajak cara macam mana tuan-tuan nak minum. Kami ajak cara bantu. Kami akan terangkan balik dekat tuan-tuan cara nak bantu macam mana. Kami tak tinggal tuan-tuan macam tu. Kami tak akan bagi-bagi. Baby dah suka hati dia nak buat ke tak. Kami akan tolong. Okey, lagi satu. Kalau ambil satu kotak, kami bisa sarankan 2 kotak. Lepas tu ambil 1 kotak je. Tuan-tuan nak try dulu. Okey, tak apa, try okey dengan tuan-tuan. Lepas tu tuan-tuan order balik dengan kami. Terus nak tunggu order tu sampai dekat tuan-tuan. Ambil masa dalam 3-4 hari, memang tak masa seminggu. Lepas tu tuan drag, tak minum. Lepas tu tuan rasa macam nak minum lagi. Ya, sebab ada lagi getah ketum dalam badan tuan-tuan. Sebab masa tuan-tuan minum set yang first tu, kami cakap tuan-tuan boleh minum lagi ketum. Lepas tu getah tu still ada dalam badan tuan-tuan. Yang set kedua tu kami nak bagi clear ketum dalam badan tuan-tuan, bagi hilang rasa pahit-pahit mulut tu. Serta kami cakap kena ambil 2 set terus. 2 set terus jimat lagi. Okey, 1 set RM130. Kalau 2 set baru RM250. Okey, kiranya boleh clear semua terus dalam badan tuan-tuan. Baru tuan-tuan tak rasa sakit. Tuan-tuan tak rasa macam nak rasa teringin nak minum ketum lah. Tak rasa macam tu, pahit-pahit mulut semua hilang. Sebab tu kami suruh ambil 2 set terus. Okey, sebab senang tuan-tuan. Sampai 2 set, tuan-tuan dah habis 1 set pertama, tuan-tuan sambung set yang kedua. Sambung terus, tak payah nak tunggu masa. Kerana masa tu maksudnya masa yang tuan-tuan tunggu untuk pun sampai kalau tuan ambil satu kotak dengan kami yang kedua tu repeat order tu, tak ada masa tu, tak payah tunggu. Terus boleh sambung je jus tu. Terus boleh clear kata-kata dalam badan tuan-tuan. Lepas tu saya kata ambil 2 set walaupun tu rasa macam mahal sikit. Tak apa, boleh ambil 2 set. Okey, boleh ambil 2 set. Boleh ambil 2 set. Tengah live ya, saya tengah live. Okey, yang ketiga adalah sekotak. Okey, minum sekotak boleh baik ke? Untuk tu saya cakap bergantung kepada orang juga. Kalau orang tu ambil set jus aroma ni sekotak, dia minum setengah je, insya-Allah boleh baik. Dia minum tak sampai setengah, insya-Allah boleh baik. Dia minum setengah, insya-Allah boleh baik dengan sekotak. Sebab kata ketum dalam badan dia tu sikit, dan rasa ketagihan yang dia ada pun masih normal, biasa. Tapi kalau tuan-tuan dah ambil 10 tahun, 12 tahun, 9 tahun, tuan-tuan rasa ketum dah banyak sangat dalam badan tuan-tuan. Lepas tu tuan-tuan boleh rasa ketagihan tu dah tahap maksimum, dah tahap ekstrim. Tuan-tuan boleh rasa sampai kejang-kejang, sampai tarik. Ada yang jadi sawan. Ada yang jadi sawan, ada yang rasa macam nak jadi kemurungan pun ada. Sebab dia family semua marah, dia rasa diri tak betul. Dah kerja pun tak boleh nak buat, getak tak boleh nak minum ketum, nak berhenti, tapi tuan-tuan sendiri tak mau usaha. Macam mana nak kami nak tolong? Kalau tuan-tuan nak usaha, tuan-tuan boleh usaha, tuan-tuan boleh buat sampai diri tuan-tuan rasa okey, aku boleh tinggal di ketum. Kami tolong lagi, kami kata-kata semangat kat tuan-tuan, benda boleh settle, insya-Allah, dengan bantuan Allah semua ni. Okey, sekotak tahan berapa lama? Sekotak ni ikut bergantung kepada tuan-tuan punya minum. Kalau sehari tuan minum sehari sekali ada tuan minum, dia boleh tahan sampai 10 hari. Kalau sehari 2 kali tuan minum, dia boleh tahan dalam 7 hari. Kalau sehari 3 kali tuan minum, dia boleh tahan dalam 5 hari sahaja. Okey, so kita sarankan untuk orang yang memanglah untuk orang yang 2 tahun ke atas, 3 tahun ke atas, memang kami sarankan ambil 2 kotak terus. Sebab senang. Okey, dah habis ni dalam masa 5 hari. Lepas tu dia nak kena repeat order. Lambat 5 hari lagi nak sampai kan? 5 hari dulu dia nak tunggu ni kan? Lambat tu dah ambil 2 set terus. Sekali jalan 10 hari, baik terus. InsyaAllah baik terus. Jadi kami pun nak tolong, nak percepatkan proses tuan berhenti. Mau orang nak berhenti, mau orang nak rasa nak cepat. Siapa nak berhenti tanya kami, okey minum sekotak 5 hari boleh berhenti tak? Boleh berhenti kalau tuan-tuan minum setengah. Tu jawapan kami. Kalau tuan-tuan minum 10 tahun, lepas tu maafkan kami, tuan-tuan kena ambil lebih dari sekotak. Semuanya 2 kotak. Okey, ada orang yang ambil 3 hingga 4 kotak baru betul-betul clear badan dia, baru dia rasa okey, saya boleh hidup tanpa ketum. Saya tak rasa, dia ketum pun dah tak rasa apa dah.
Ni ada orang tengah ketum rasa macam tak boleh, kena minum sikit. Kalau tak minum sikit tak boleh. Tak, itu maksudnya dia ada lagi lah diri dia rasa tak sembuh betul-betul lagi. Jadi tuan-tuan kena ambil lagi macam mana yang kami sarankan. Tuan-tuan kena ambil. Kalau kami kata sekotak, tuan-tuan kena ambil sekotak. Kalau tuan-tuan kami ambil 2 kotak, tuan-tuan ambil. Kami tak boleh kata tuan-tuan cakap saya nak ambil sekotak. Kami tak boleh kata tak tahu kena ambil 2 kotak. Tak boleh tak. Kami kata okey tuan, baik tuan. Tapi tuan-tuan kena pikat sendiri lah. Tuan-tuan kena cepat-cepat order, kena buat sendiri lah macam mana pun. Ada setengah orang yang nak try, dia kami faham 130 bukan benda yang murah mahal RM130. Bagi saya pun mahal. Tapi demi kesihatan tuan-tuan, yang tuan-tuan habiskan berapa tahun tuan-tuan minum. Kalau orang yang minum 10 tahun, 10 tahun tu dia habiskan setiap hari duit dia RM5. Katakan sebelum kalau dia beli 2 bungkus, 3 bungkus, berapa banyak dia habiskan. Lagi bahan daripada Ketum. Mampu, banyak tuan-tuan mampu. Sebenarnya tuan-tuan mampu minum jus haramai ni. Saya cakap sebenarnya tuan-tuan mampu. So, bila kata tuan-tuan mampu, jus haramai lagi lah tuan-tuan mampu. Okey, ramai ke yang berjaya dengan minum jus? Alhamdulillah setakat ni dah 4,000 lebih orang yang kami dah berjaya jual dan kami dah berjaya rawat. Okey, banyak sangat-sangat feedback yang berguna untuk kami share kepada tuan-tuan. Yang segala tu, kalau tuan-tuan nak rasa macam tak was-was, tuan-tuan minta je testimoni daripada kami. Kita antara testimoni yang kami tunjuk tu lah. Macam ni testimoni yang kami ada. Jadi kami tunjuk kat tuan-tuan. Banyak lagi tuan-tuan nak tengok 100 testimoni pun boleh. Kami akan bagi kat tuan-tuan. Tuan-tuan boleh risau kalau tuan tak yakin dengan produk kami. Okey, saya akan teruskanlah dengan kelebihan, dengan tajuk saya pada hari ini, itu kelebihan 10,000 langkah. Apa kelebihan 10,000 langkah ni? Okey, 10,000 langkah ni adalah satu, saya panggil macam senaman lah. Senaman yang tak memerlukan bajet, yang tak perlu pergi ke gym, yang tak perlu guna alatan, yang tak perlu guna pakaian sukan. Tak apa, berjalan je. Berjalan, kasut kena kasut yang selesa lah. Sebab kita nak berjalan kan, kalau boleh 10,000 langkah sehari. Okay, 10,000 langkah sehari tu bersamaan 60 kilometer. Kalau tuan-tuan nak tahu, 6.5 kilometer. Maksudnya tuan-tuan berjalan 10,000 langkah sehari, 60 kilometer sehari tuan-tuan berjalan. Okey, dan dia akan boleh membakar sebanyak 380 kalori. Banyak, 380 kalori sangat-sangat banyak. Okey, nak bakar 30 kalori pun dah ambil masa 30 minit. Kalau sehari tuan-tuan boleh bakar 380 kalori, tuan-tuan bayangkan orang banyak rakyat Malaysia ni tak obes kalau boleh berjalan 10,000 km sehari. Okay. Dan secara puratanya tuan-tuan akan berjalan seminit, akan berjalan sebanyak 100 langkah. Dalam seminit tuan akan berjalan 100 langkah. Okey. Dan 1 kilometer tuan-tuan akan berjalan 1,200 langkah sehari. Okey. Saya bagi contoh untuk individu yang dia makan sekeping roti canai. Lepas tu dia kena berjalan 60 minit sejauh 48 km untuk dia hilangkan untuk dia bakar kalori yang roti canai dia makan tadi. Sejauh 48 km. Banyak kan? Banyak kalori roti canai, sangat banyak. Kalori tertarik lagi banyak. Sebab tu orang selalu obes. Orang Malaysia banyak yang obes. Okay, apa faedah berjalan kaki? Faedah berjalan kaki adalah untuk mengawal berat badan tuan-tuan supaya berat badan tuan-tuan tak berlebihan dan tak jadi obes. Sebab tu kena berjalan. Dan dia akan, yang kedua pula, dia boleh mengurangkan stres. Okey, ketika kita berjalan kaki, okey, dia boleh merasa penghasilan hormon endorfin. Endorfin ni hormon yang boleh membuatkan tuan-tuan rasa lebih sihat. Bila berpeluh keluar, okey, berpeluh keluar tuan-tuan berjalan, dia akan rasa lebih cangkah, lebih sihat. Okey. Dan dia akan juga, yang ketiga, dia akan menyihatkan jantung tuan-tuan, dan dia akan merendahkan paras kolesterol tuan-tuan. Okey, dan seterusnya dia akan boleh menyebabkan tuan-tuan ni risiko untuk dapat penyakit jantung, penyakit darah tinggi, kencing manis semua berkurangan. Dan dia akan mengekalkan kekuatan otot kaki. Otot kaki, otot tangan, otot badan lah, seluruh badan dia akan kuat. Okay. Kalau tuan-tuan selalu
berjalan 10,000 langkah sehari. Okey. Teknik berjalan dengan betul. Okey, teknik berjalan dengan betul adalah tuan-tuan kena tegakkan postur badan tuan-tuan waktu tuan-tuan berjalan. Tuan-tuan kena hayunkan tangan waktu tuan-tuan berjalan. Dan tuan-tuan kena luruskan bahagian belakang tuan-tuan waktu tuan-tuan berjalan. Dan tetapkan sasaran tuan-tuan nak pergi ke mana waktu tuan-tuan berjalan tu. Okey. Itu sahaja tentang 10,000 langkah sehari. Kebaikan 10,000 langkah sehari kalau kita berjalan. Okey. Kalau ada soalan apa-apa boleh DM kami terus dekat Diza Alam Fish DZ Alam Haramain. Okey. Dan boleh kontak terus nombor telefon yang ada kat bawah tu 0989377987 atau 0983358404. Jika ada soalan apa-apa saya akan end live di sini. Pakaran kami adalah untuk membantu golongan penyelesaian masalah ketum, dadah dan koroi. Assalamualaikum.